Dune Beleringin, sebuah Dune yang baru yang di apa namanya nih ditubuhkan saya ingat dalam tahun 2005. Waktu itu antara 11 Dune lah. Dan Dune Beleringin yang diambil daripada Dune Bukit Bukunan, Dune Kedup dan Dune Semunjan. Sekarang ini Dune Beleringin telah pun apa nama ni mempunyai nombor Dune yang barulah. Dulunya N25. Sekarang ni N30 Beleringin. Selepas tambahan kerusi yang baru ni 11. Dan telah diwartakan. Dune Beleringin mempunyai 3 bahagian sekarang, iaitu bahagian Sirian, bahagian yang baru, bahagian Semarahan dan bahagian Seriaman, dan mempunyai 3 pejabat daerah, pejabat daerah Sirian, pejabat daerah Semunjan dan pejabat daerah Seriaman, dan sebuah pejabat daerah kecil di Pantuk di kawasan Seriaman. Teratanya penduduk Beleringin ini sebanyakan mereka adalah petani dan nelayan, dan ada juga yang membuat perniagaan secara kecil-kecilan lah di kampung, sama ada mereka buat kraftangan, berjual kuih muih dan sebagainya. Okay. Dan saya rasa penduduk Beleringin terdiri daripada kebanyakannya, majoriti lah terdiri daripada kaum Iban, iaitu 85% kalau tak silap, 85%, dan kaum Melayu pun yang beragama Islam lebih kurang mereka adalah 10%, dan selebihnya adalah daripada bangsa lain, Cina dan sebagainya.